Assalamualaikum, selamat kembali. InsyaAllah, kita seperti dijanjikan akan membincangkan topik mimpi, anugerah atau mainan tidur. Bersama dengan saya ialah Dr. Nur Muhammad Hadi Zahalan. Ustaz Dr. Nur Muhammad Hadi Zahalan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini dah kat dalam grup uh, Facebook, ramai dah yang duk tanya macam-macam. Allah. Aa, semua memang bahagian topik mimpi ni semua excited lah. Nak tahu sebab tiap-tiap malam mimpi kan Ustaz? Betul betul. Hampirlah, hampir setiap malam mimpi kan. Jadi insya-Allah um, uh, kita nak tadabur terlebih dahulu sebab paksi kita SOP kita di TV Al Hijrah. Assalamualaikum. Bersandarkan SOP Quran dan Hadis. Insya-Allah so, kita nak tadabur Al-Quran hari ini dan kita akan uh, lihat uh, surah uh, Yusuf ayat 4. Uh, ini memang berkenaan dengan mimpi. Saya bacakan maksudnya insya-Allah. Um, ingatlah ketika Yusuf berkata kepada ayahnya, Wahai ayahku, sungguh aku bermimpi melihat sebelas bintang matahari dan bulan. Kulihat semuanya sujud kepadaku. Jadi insyaAllah kita nak tadabur ayat uh, 4. Uh, jadi tanpa melingahkan masa Ustaz, inilah uh, basis kita, premis kita, topik kita pada hari ini. Jadi saya serah kepada Ustaz. Uh, Tafadhal. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala al-ashrafi anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah. Pertamanya, marilah sama-sama kita merafakkan setinggi-tinggi kesyukuran kepada Allah. Dan kita doakan kepada sahabat-sahabat kita yang mana Allah uji di Kedah, di Yan. Moga-moga Allah selamatkan dan Allah berikan kepada mereka ganjaran atas sebab kesabaran. Amin. Jadi, uh, itu yang kita harapkan dan kita pohon daripada Allah SWT dan terima kasih kepada Farah, kepada kru TV Al-Hijrah, kepada semua sidang penonton yang dirahmati oleh Allah. Moga-moga dalam keadaan baik, dalam keadaan dirahmati dan dalam kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala. Moga-moga Allah selamatkan kita di dunia dan juga akhirat. Jadi berbalik kepada tajuk kita iaitu anugerah atau mimpi atau mainan dalam tidur ni. Uh, ber, bercerita tentang mimpi anu, sama ada ia adalah satu anugerah ataupun mainan tidur yeah. maka Allah Subhanahu Wa Taala berfirman seperti mana yang telah dibacakan oleh Farah tadi dalam surah Yusuf ayat yang keempat jadi mari sama-sama kita mentadaburi ayat suci Al-Quran moga-moga dengan kita memahami apa yang disampaikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dapat membuka dan dapat memberikan kepahaman kepada kita insya-Allah. Firman Allah Subhanahu wa taala Bismillahirrahmanirrahim Idz Yusuf li ya abati inni raaitu ahada asyara qawqabin wash shams wal qamar wash shams Allah Subhanahu wa ta'ala menyebut di dalam surah Yusuf ayat yang keempat ingatlah peristiwa ketika mana Nabi Yusuf AS berkata kepada bapanya, Wahai ayahku, sesungguhnya aku telah bermimpi, aku telah melihat sebelas bintang dan matahari serta bulan. Aku melihat mereka tunduk memberi hormat kepadaku. Ini ayat yang keempat. Dalam tafsir Imam Ibn Kasir, Imam Tabari menyatakan Allah perintahkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa untuk menceritakan kisah Nabi Yusuf AS kepada umatnya supaya diambil pengajaran. Sebab itu kalau kita tengok kisah Nabi Yusuf AS, Allah khususkan kisah baginda Nabi Yusuf dalam satu surah. Yang mana surah yang kita baca, yang kita kita tengok apa yang Allah ceritakan dalam surah Nabi Yusuf ni adalah antaranya hasad dengki daripada adik-beradik, bagaimana penindasan, dan akhirnya disebabkan ketaatan kesabaran Allah Subhanahu wa taala menyatukan mereka di akhir daripada surah Yusuf alaihi salam iaitu surah uh, Yusuf. Uh, dalam ayat ini juga Imam Ibnu Abbas mengatakan bahawa mimpi para nabi dia merupakan salah satu daripada wahyu Allah Subhanahu wa taala. Sebab tu kita kena tahu bahawa antara cara Allah memberikan wahyu adalah daripada mimpi. Itu kepada para nabi dan uh, kalau kita baca di dalam kitab-kitab uh, antara yang disebutkan oleh para alim ulama bagaimana nabi-nabi mendapat wahyu dalam keadaan yang pelbagai ada yang menerima daripada ilham daripada Allah ataupun bunyi loceng yang sangat kuat seperti mana di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi antara salah satunya adalah Allah berikan melalui wahyu. Dalam uh, surah Yusuf ni ayat yang keempat uh, Allah nak Ceritakan bahawa pada suatu hari ketika mana Nabi Yusuf AS menceritakan kepada uh, ayahnya Nabi Yaakob bin Ishaq. Seorang Nabi juga. Bahawa dia telah bermimpi melihat sebelas bintang campur matahari campur bulan. Kemudian semuanya tunduk kepada Nabi Yusuf AS. Kita faham sujud di sini bukanlah sujud seperti mana kita sujud kepada Allah Taala. Sujud ni kata ulama iaitu tunduk dan patuh. Ya. Yeah. Kemudian Nabi Yusuf alaihissalam bila dah menceritakan kepada Nabi Yaqub bahawa Nabi Yaqub menyedari ni dalam tafsir bahawa mimpi anaknya itu bukanlah mimpi yang biasa. Ia merupakan ilham daripada Allah Subhanahu wa taala Farah. Sebab tu hmm. orang yang nak mentafsir mimpi bukan orang-orang biasa. Yeah. kadang Yang kadang kita jumpa pergi orang-orang biasa tidak. Sedangkan Nabi Yakub mengetahui bahawa mimpi Nabi Yusuf itu bukanlah mimpi yang biasa tetapi ia dari dari datangnya daripada Allah sebagaimana kerapnya didatangi iaitu mimpi-mimpi ini kepada para nabi. Kemudian apa yang ditafsirkan oleh Nabi Yakub iaitu kata Nabi Yakub di dalam penafsiran bahawa dia akan Nabi Yusuf akan menghadapi urusan yang sangat penting setelah dia dewasa menjadi pemimpin di mata masyarakat yang mana masyarakat akan tunduk kepadanya termasuklah sanak saudara dan ibu bapanya. Hmm. Maknanya uh, tafsir mimpi yang mana Nabi Yusuf uh, dapat bahawa Nabi Yakub menceritakan bahawa esok akan uh, terjadinya bahawa Nabi Yusuf akan menjadi seorang pemimpin yang sangat hebat sehingga semua orang tunduk kepada patuh dan hormat kepada Nabi Yusuf alaihi salam. Itu yang Allah Subhanahu wa taala cuba nak sampaikan di dalam surah Yusuf ayat yang keempat. Hmm. Baik ustaz, um, dan um, uh, dalam konteks ini juga kita lihat Quran juga menceritakan ataupun uh, menghuraikan apa yang berlaku sewaktu Nabi Yusuf dalam penjara. Uh, kita bercakap ni tentang um, mimpi rasul. Tapi dalam uh, konteks yang, dalam konteks mimpi juga dalam Quran juga menceritakan tentang kon, uh, mimpi manusia biasa malah mungkin penjenayah yang berada di dalam uh, dalam apa dalam penjara lah kan pasti dia buat sesuatu kesilapan dan dalam sini dalam cerita ini dalam uh, dalam Quran Allah bagi tahu bagaimana Nabi Yusuf menterjemahkan dua mimpi yang berbeza satu mimpi yang baik satu mimpi yang buruk jadi kita manusia ni memang selalu mimpi baik mimpi buruk jadi kadang-kadang mungkin kita tertanya kan Mungkin semua kemimpi baik kita atau pemimpi buruk kita ni adalah petanda pada Allah. Sebab dalam kisah Nabi Yusuf tu memang dia translate. Mimpi orang pun bukan orang baik sangat lah kot. Dalam penjara bukanlah orang yang alim ulama. Lepas tu mimpi dia apa-apa ada yang baik ada yang buruk. Jadi mungkin Ustaz boleh huraikan. Baik. Bila kita sebut tentang mimpi. Macam dalam surah Yusuf tadi ayat yang keempat. Uh, bahawa memang manusia ni bermimpi Kan kadang-kadang kita pun tidur pun Kita pun bermimpi Cuma kalau ustaz Ustaz kalau letak kepala Terus tak mimpi dah ha, Sebab tu ustaz sebut TV mimpi ustaz ni rosak Tidur-tidur <laughs> je Terus-terus Lena tak bangun dah ha, Sampailah Nak dekat subuh baru terjaga tapi ada orang yang kerap bermimpi memang ini adalah fitrah sebab tu kita kena tahu bahawa ulama menyatakan berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam hadis yang dikeluarkan oleh Imamul Muslim bagaimana uh -huh. kata Nabi sallallahu alaihi wasallam mengenai tentang mimpi ru'ya salasatun kata Nabi okey mimpi ini ada tiga jenis uh -uh. sebab tu bila kita tahu tentang penafsiran mimpi ataupun mimpi ini pembahagian yang disebutkan oleh Nabi maka kita kena tahu di mana salah satu jenis yang kita mimpi duk mimpi setiap hari mimpi. Ya. Yeah. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, mm "Fa ru'ya salihatan bushra min Allah." Mhm. "Wa ru'ya tahzim minasyaitan, wa ru'ya mimma yahduth almar'u nafsah." Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya mimpi itu ada tiga jenis. Yang pertama, mimpi yang baik, ia merupakan berita pengkhabaran gembira datangnya daripada Allah. Itu yang pertama. Yang kedua, mimpi yang buruk merupakan mimpi yang dimainkan oleh syaitan. Yang ketiga, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, mimpi yang disebabkan apa yang berlaku terhadap seseorang. Contohnya, sebelum dia nak tidur, dia pergi tengok cerita seram. Dia pergi dengar cerita-cerita yang mungkin cerita yang karut-marut, kan? Dia terbang ke ataupun dia macam-macam. Kemudian bila dia tidur apa yang dia tengok, apa yang dia dengar masuk dalam mimpi. Tu yang kadang-kadang mimpi ada orang mimpi dia terbang, mimpi dia bercakap dalam air kan. Dia boleh uh, orang kata berjalan dekat atas air dan sebagainya sebab apa yang dia tengok, yang nombor tiga ni. Apa yang dia tengok, maka apa yang dia tengok itu masuk dalam mimpinya. Sebab tu kata ulama' mimpi ni seperti mana yang disebutkan tiga uh, jenis mimpi. Cumanya bila kita sebut uh, Farah. Ya. Yeah. Macam mana kita nak ketahui mimpi itu baik ataupun mimpi itu buruk? Yang ni yang ramai orang mungkin dia kata bila mimpi saja dia rasa mimpi itu semualah mimpi yang baik ataupun mimpi merupakan petanda. Tidak. Kita kena tahu bahawa mimpi yang baik ini ada beberapa perkara yang perlu kita kita kena kenal. Yang pertama, mimpi yang dialami oleh para nabi, wali-wali Allah dan orang-orang yang soleh kata ulama. Tu nombor satu. Kalau orang yang soleh, wali-wali Allah bermimpi, mungkin ia adalah satu pengkhabaran daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Macam mana nak tahu seorang itu soleh ataupun tidak? Tengok pada amalan dia. Tengok pada dekatnya hmm. dirinya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang disebutkan oleh para alim ulama. Yang kedua, hmm. mimpi yang baik itu datangnya dengan pakej. Maksudnya sebelum dia nak tidur Farah, hmm. dia uh, dah melakukan perkara-perkara sunnah Okay. Contoh perkara sunnah, dia berwudu, dia kibas tempat tidur, kibas. Sebab tu sunnah kita kibas tempat ustaz, dah bersih dah tempat tidur saya. Bukan masalah bersih. Tapi Nabi suruh kibas disebabkan mungkin ada jin kata ulama yang duduk hmm. kan yang duduk di atas tilam kita yang kita tak nampak sebab tu kena kibas kemudian membaca tiga kul hmm. surah al-falaq surah anna dan surah al-ikhlas hmm. tiga kul Kemudian tidur di sebelah lambung kanan. Maknanya kalau kita buat perkara-perkara sunnah ni, maka Allah akan jaga dan Allah akan lindung kita. Itu nombor dua. Nombor tiga, mimpi juga kalau sekiranya dia ingat, bangun-bangun tu dia ingat cerita kata ulama. Dia ingat cerita apa yang yang dia mimpi secara terperinci, maka ia merupakan antara tanda-tanda mimpi yang baik. Nombor empat, mimpi yang tidak bertentangan dengan hukum syarak ataupun logik akal juga merupakan yang disebutkan oleh para alim ulama iaitu mimpi yang baik. Itu tanda-tanda orang yang bermimpi dengan mimpi baik farah. Ya. Yeah. Kalau mimpi yang buruk macam mana pula? Ha, sidang penonton yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala ada tiga uh, perkara yang perlu kita ketahui. Yang pertamanya kalau seseorang itu mimpi yang bercanggah dengan hukum syarak kan bercanggah dengan hukum syarak maka mimpinya itu ditolak contohnya dia mimpi suruh jangan solat ataupun tak perlu puasa ataupun tak perlu keluarkan zakat maka mimpi ini adalah mimpi yang buruk dan tidak perlu dihiraukan kerana ia merupakan mainan syaitan yang kedua kata ulama mimpi yang mana kebiasaannya jalan cerita mimpi itu serabut dan kebiasaannya suka seseorang itu untuk mengingati kembali apa yang dia mimpi. Ini disebutkan dalam kitab-kitab. Sebab itu kalau orang yang mimpi, dia tak ingat jalan cerita. Kejap dia jalan, kejap dia terbang, kejap dia menyelam, kejap. Dia tak ingat jalan cerita tu serabut. Ia kata ulama' merupakan mimpi yang dimainkan oleh syaitan. Dan yang ketiga, mimpi yang mana disebutkan mimpi buruk kata ulama' adalah mimpi yang berlaku yang tidak masuk akal. Seperti seorang yang bercakap dalam air ke ataupun terbang di langit, tak masuk akal, tak logik. Jadi kata ulama, kalau sekiranya antara salah satu ni kita mimpi, maka mimpi itu dikategorikan sebagai mimpi yang buruk. Itu yang disebutkan oleh para alim ulama mengenai tafsir mimpi yang baik dan yang buruk. Farah. Baik Ustaz, Masya Allah jelas sekali. Okey, jadi maksudnya adalah mimpi yang boleh kita sandarkan. Uh, dan kadang-kadang uh, bila kita rasa okay, kita dah solat, kita dah lengkap lah dengan berwuduk, tidur dan bermimpi. Jadi dah bermimpi tu nak tafsir. Kadang-kadang setengah orang tu dia pergi cari tafsir tu kat internet. Uh, kan pergi je google tanya lah pak syah google kan ataupun uh, bertanya pada orang tua-tua ah -tua, uh, tu yang orang kata kalau kena patut ular tu ada yang bagi teori ni ada orang nak uh, dengki kat kamu ni ada pula kata ni ada orang nak meminang kamu ni macam-macam teori kan benda mimpi yang sama different theories jadi kalau macam ni kan katalah kita bermimpi dalam keadaan cukup lengkap dan kita ada rasa instinct intuition um, yang mungkin ada kebenaran dengan mimpi kita uh, kita kita mimpi itu. Jadi pada siapa patut kita rujuk? Baik. Ialah uh, kadang-kadang orang-orang veteran lah. Kita sebut orang tua, orang veteran ni dia banyak teori-teori dia. Sebenarnya teori-teori ni macam contohnya siapa yang tak basuh kaki Sebelum daripada dia nak tidur ataupun dia naik rumah Mungkin dia akan mengalami mimpi yang buruk yeah. Sebenarnya uh, apa yang disebutkan itu supaya tempat tidur tu tak kotor Rumah tak yeah. kotor Yalah dulu anak-anak yeah. mana main pakai slipper Kan main di tanah kotor dan sebagainya terus masuk ke dalam rumah Sebab mm. tu uh, dibuat sebegitu Contohnya kalau siapa-siapa yang duduk di bantal Maka punggungnya, minta maaf Ustaz sebut, uh, di belakangnya akan timbul bisul. Yeah. Kita rasa takut. Bila nak duduk, takut. Sekarang ni, semua kerusi-kerusi semua macam bantal kan. Jadi, kita rasa takut. Jadi, sebenarnya bila kita sebut tentang hukum mentafsir mimpi, kita kena tahu bahawa uh, Nabi SAW dalam sebuah hadis bagi Rasulullah, hadis yang sahih, bagaimana seorang lelaki berjumpa dengan Nabi SAW, Lalu lelaki-lelaki ni menceritakan perihal mimpi dia. Dia cerita tentang apa yang dia mimpi. Kemudian selepas habis waktu itu Abu Bakar As-Siddiq mendengar bersama dengan Rasulullah. Kata Abu Bakar, "Ya Rasulullah, izinkan aku untuk mentakwilkan, untuk mentafsirkan mimpi." Maka Nabi benarkan. Nabi kata, "Silakan." Apabila Abu Bakar mentakwilkan dalam hadis yang panjang, Abu Bakar mula cerita bahawa ini merupakan Quran, ini merupakan hidayah dan sebagainya dalam hadis yang panjang. Kemudian Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu tanya kepada Nabi, "Ya Rasulullah, betul ataupun tidak takwilan aku?" Abu Bakar tanya Nabi sebab dia minta izin kepada Nabi untuk mentakwilkan setelah dia mendengar cerita laki-laki ini apa kata Nabi? Asabta ba'dha wa akhta'ta ba'dha. Kata Nabi SAW, betul bagi sebahagian tafsiran kamu dan ada sebahagian tafsiran tu yang salah. Hmm. Jadi Nabi SAW tak melarang untuk kita mencari penafsiran mimpi. Cumanya kena ada beberapa perkara sebelum kita nak pastikan kita nak pergi tafsir mimpi. Yeah. Ataupun kita nak pergi cari. Yalah, hari ini senang tanya Syekh Google. Yeah. <laughs> kan? Senang buka tanya mimpi ular. Banyaklah di situ ada yang kata sihir, ada yang kata nak nikah, ada yang kata macam-macam. Cumanya, kata ulama' bahawa bila kita nak uh, tafsir mimpi, nak cari orang yang betul-betul boleh mentafsir mimpi, yang pertamanya kata ulama' kena pastikan orang itu mempunyai ilmu. Dia tak bukan boleh, orang kata orang biasa-biasa, oh saya rasa ni dia ikut main rasa. Dia macam hukum juga. Bila kita tanya hukum, satu-satu hukum kepada orang biasa, dia kata aku rasa kod. Perkataan aku rasa kod ni ramai orang guna pakai. Hukum dia tak ada main rasa-rasa ni bukan masakan Farah. Ya, sudah menonton ni bukan masakan macam masin, manis, ni tak. Dia hukum ni sama ada apa yang di, ada dalamnya dalil ataupun tidak. Yeah. Begitu juga dalam mimpi, dia tak boleh mengkod-kod. Yalah, satu kita tak pasti. Sebab tu kena tanya orang yang berilmu. Nombor satu. Yeah. Uh, seperti uh, ulama' sebut, uh, ada yang uh, mensabitkan bahawa Imam Ibn Sirin juga dikurniakan ilmu tafsir mimpi. Imam Syafi'i juga dikurniakan ilmu tafsir mimpi. Mereka ni orang yang berilmu. Tahu hukum hakam Allah. Tahu batasan syarak. Yang kedua, dia mestilah kita tanya kepada orang yang baik, orang yang soleh dalam agamanya supaya dia tidak mentakwilkan mengikut hawa nafsu. Kadang-kadang ada orang, ialah macam uh, uh, kalau boleh ustaz kongsikan Farah. Uh, ada uh, waktu yang mengaku dirinya rasul, kan? Hmm. Ada kan kita di Malaysia ni mengaku nabi pun ada, mengaku rasul, ada mengaku tuhan pun ada, kan? Tanpa ustaz menyebut uh, uh, dia punya nama. Ada seorang laki-laki yang mengaku dirinya Rasul ketika mana dia berjumpa dengan timbalan Mufti Wilayah pada waktu tu. Hmm. Uh, dia bercakap ini yang uh, cerita ni uh, Majlis Agama Islam Selangor sendiri yang menceritakan okay. kepada kami. Dia kata dia pergi ke Mekah. Bila dia pergi ke Mekah, waktu dia tawaf dia terdengar bisikan yang mana ialah uh, dalam mimpinya itu ketika mana di Mekah dia bermimpi bahawa dia dilantik menjadi Rasul. Ustaz dia tanya dia tanya kepada kepada waktu tu timbalan mufti uh -huh. betul ataupun tidak dia punya penaksiran bahawa dia merupakan rasul kepada masyarakat ataupun bangsa Melayu jadi ini yang menyebabkan Uh, kalau bercanggah kita tahu dah rasul yang terakhir nabi yang terakhir adalah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tapi bila kita hari ini nak membenarkan kita hari ini nak mempertahankan dan bercanggah dengan syarak uh -uh. maka mimpi itu tadi ditolak kerana kita tahu bahawa mimpi sebegitu merupakan mimpi yang yang diceritakan oleh para alim ulama adalah mimpi yang buruk datangnya daripada syaitan naudzubillah min zalik baik uh, jelas Ustaz, um, uh, itu dari segi konteks memang jauh berdiri syarat lah kan. Memang kita dah tahu Rasulullah itu adalah Rasul yang terakhir, penutup segala Rasul. Tapi baru-baru ini ada juga tular berkenaan mimpi seorang anak uh, kecil berkenaan dia bertemu dengan Rasulullah. Kita tahu mimpi Rasulullah ini insya Allah mimpi yang benar. Dan katanya ialah Rasulullah kata tak payah ambil vaksin. Vaksin nanti bunuh semua orang. So, jadi kita nak tahulah tafsiran ni uh, bagaimana sebab kita ni pun dah kita pun belajar, kita pun faham uh, yang mimpi Rasulullah tu bukannya jelmaan syaitan. Jadi Ustaz uh, boleh tolong uh, memberi apa perkongsian dan penjelasan supaya kita dapat melihat uh, cerita tular ini dari segi perspektif yang bersandarkan fakta dan dalil yang sahih. Baik, uh, Ustaz juga telah menjawab isu ini di akhbar. Bau-bau ini uh, juga telah menjawab tentang isu mimpi bertemu dengan Rasulullah dan dikatakan bahawa Rasulullah minta supaya jangan ambil vaksin. Yeah. Kita kena faham bahawa Farah dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam hadis SAW. yang dikeluarkan oleh Imamul Bukhari di dalam sahihnya kata baginda Rasulullah barang siapa melihatku dalam tidur maka seakan-akan ia melihatku ketika terjaga. Kerana yeah. syaitan tidak mampu menyerupaiku. Yeah. Sebab tu kata ulama bila seseorang itu mimpi Rasulullah dan bukan sahaja dia uh, bermimpi tapi dia tahu tentang sifat kepribadian Rasulullah bagaimana tubuh badan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti mana yang yang disebutkan oleh para alim ulama Imam Ibn Sirin seorang tokoh ulama dia apabila orang menceritakan tentang seseorang itu bermimpi melihat baginda Rasulullah dia akan kata apa sifatkan kepadaku bagaimana rupa paras orang yang kau lihat jika benar dia melihat Rasulullah tu seperti mana yang ada dalam hadis Nabi macam contohnya uh, dalam hadis-hadis banyak tentang rupa paras baginda Rasulullah sallallahu yeah. alaihi wasallam kalau bertepatan maka benarlah apa yang dilihatkan. Mm. Cuma kalau tak benar ialah disifatkan selain daripada itu itu bukan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu ulama cukup tegas. Bukan mm. orang kata dia mimpi Rasulullah bahawa dia betul-betul jumpa Rasulullah. Dia Faham. kena tahu dan dia kena lihat ciri-ciri yang ada pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan tadi para ustaz sebelum nak jawab isu ni secara ringkasnya ada orang tanya yeah. macam mana nak mimpi jumpa Rasulullah. Allahu Hmm. Semua kita nak berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam kekasih kita. Yeah. Dan Nabi merupakan kekasih Allah. Caranya kata ulama perbanyakkan selawat ke atas junjungan besar baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perbanyakkan amalan-amalan sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan tinggal perkara-perkara yang mana Nabi buat. Kalau kita betul sayang Nabi, kalau betul kita cinta Nabi, maka laksanakan segala sunnah baginda Rasulullah. Walaupun sunnah itu sekecik-kecik dan insya-Allah doa pada Allah, Allah akan beri kita jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Sidang penonton yang dirahmati oleh ya Allah Subhanahu wa taala. dalam isu ni ada dua perkara. Ya kita kena faham bahawa mimpi yang disebutkan dikatakan mimpi Rasulullah kata jangan ambil vaksin ini yang pertamanya dalam agama Islam yang pertama mimpi tidak akan dapat mengubah hukum syarak. Hmm. Tak boleh mengubah hukum syarak. Nabi datang, Nabi bagi tahu sesuatu hukum yang baru, itu bukan daripada daripada baginda Rasulullah. Kerana okay. kata Islam guideline dia, dia punya panduannya mimpi takkan boleh mengubah hukum syarak. Mm -mm. Itu yang pertama. Yang kedua, uh, kata ulama, jika sekiranya orang mengatakan dia berjumpa Rasulullah, dia kata uh, bahawa Rasulullah bagi tahu, uh, contohnya dalam kes ini vaksin dan sebagainya, jangan ambil kerana semua orang akan mati, uh -huh. bahawa kalau dalam apa yang diceritakan, dia, budak tu sendiri tak nampak bagaimana rupa paras baginda Rasulullah. Sebab tu kata ulama rupa paras baginda Rasulullah itu apabila dalam mimpi dia mesti sama seperti mana apa yang yang disebutkan uh, oleh para alim ulama dalam kitab mengenai tubuh badan baginda Rasulullah seperti mana yang ustaz syarahkan tadi. Sebab yeah. tu bila seseorang mengatakan bahawa vaksin sebahagian uh, uh, ialah boleh menjahanamkan, boleh mematikan dan sebagainya, kita kena faham bahawa kita ni ikhtiar. Dan Ikhtiar itu tidak salah dalam Islam Yang menjadi persoalan Bukan kematian sebenarnya Ustaz banyak kali terangkan Yang mati kita kadang-kadang Kita tak ambil pun mati uh, Orang kata ambil pun meninggal Ataupun uh, mungkin kita hari ini Buat apa pun meninggal Yang menjadi persoalan yang sangat besar Bukan soal kematian itu Tetapi soal persediaan Menghadapi kematian yeah. Hari ini orang sibuk tarikh kematian orang sebut tarikh hari kiamat tapi persediaan kita nak menuju kematian adakah kita bersedia mm -mm. ke hari kiamat adakah kita bersedia dengan hari yang mana Allah kata memang akan berlaku cuma kita hari ni duduk sebut dengan perkara-perkara yang tak tak patut kita sebut tetapi amalan yang perlu kita lakukan itulah yang perlu kita fikirkan yang perlu kita sebut kerana Allah tak lihat pada permulaan seseorang Hmm. tetapi Allah melihat pada pengakhiran. Jadi bila nak berlaku pengakhiran tu, cepat-cepat kita mengakhirkan kehidupan kita ini dengan husnul khatimah dengan kita memperbanyakkan amalan-amalan yang diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Masya-Allah Ustaz Hakim, okay. saya nak huraikan uh, saya nak uh, ambil beberapa soalan daripada para penonton sebab saya rasa topik ini sangatlah uh, banyak yang interested. Satu soalannya ialah Uh, dia mengajukan soalan, dia kata, Ustaz, ada beberapa mimpi yang saya masih ingat sehingga ke hari ini. Uh, uh, ada impaklah lah kan? Jadi, uh, mereka nak tahu uh, kepada siapa yang patut dirujuk untuk mentafsirkan mimpi itu. Mungkin agaknya mimpi itu sangat jelas sampai tak boleh dilupakan. Uh, jadi, kepada siapa patut dirujuk untuk mendapat huraian? Baik, kita uh, kena faham dulu. Memang... Memang ramai orang yang suka dia bila mimpi dia dia akan cari esok pagi dia akan cari apa yang dia mimpi. Sebab eh, dia rasa mimpi ni adalah ialah satu keindahan dalam dalam uh, hidup dia salah salah, salah satu warna-warni kehidupan. Sebab ialah kita nak buat waktu realiti kehidupan ni susah tapi dalam mimpi semua benda boleh. Semua benda kita boleh lakukan dalam mimpi tapi mimpi ni kita tak boleh pilih kita nak pilih mimpi yang indah ataupun kita nak jadi kalau orang perempuan nak jadi princess <laughs> kan jadi mimpi ni kita tak boleh pilih kalau boleh pilih senang kita boleh pilih tapi apa yang ditanyakan kita kena tahu bahawa seorang yang kita nak bertanya, bertanya tu dia ada ciri-ciri yang perlu kita ketahui kata ulama yang pertama seseorang yang kita nak tanya supaya dia tafsir mimpi ini yang pertama dia mesti menjaga kefarduan dia solat dia ...puasa dia, benda-benda yang wajib. Yang kedua, dia tidak melakukan dosa-dosa besar... ...ataupun dia tidak melakukan maksiat. Supaya apa yang dia nak sebutkan itu... ...ialah uh, kita kena faham bahawa... ...dia pun boleh jadi betul dan boleh jadi salah. Seperti mana yeah. hadis yang disebutkan tadi, Abu Bakar As-Siddiq. Yeah. Abu Bakar, seorang sahabat Nabi, orang kanan pun... Mm -hmm. ...kata Nabi, betul sebahagian, salah sebahagian. Yeah. Jadi... Kita kena faham di situ. Difahamkan bahawa kita kena fahamkan diri kita. Orang yang mentaksirkan mimpi ini tak semuanya boleh jadi betul. Yeah. Jadi kata ulama' yang betulnya adalah dalam kehidupan, realiti kehidupan kita. Yeah. Kalau kita mimpi contohnya kita akan dapat harta yang banyak, kita akan dapat kemewahan. Tapi realiti kehidupan kita ni pemalas, penyegan, duduk rumah goyang kaki saja, tak nak buat kerja, macam mana kita nak dapat hasil daripada kerja keras? Jadi kena-kena yeah. faham di situ. Baik. Kemudian kata ulama dia orang yang menyampaikan ni mesti amanah, orang yang jujur amanah. Jadi kalau dia tidak tahu dia menyebut wallahu alam, saya tidak tahu, dia tidak mereka-reka satu benda yang dia tidak ketahuinya. Sebab itu nak bertanya kena tengok dulu. Bukan semua orang yang boleh kita tanya mm -hmm. walaupun namanya ustaz, yeah. walaupun namanya doktor, kan? Mm -hmm. Tidak semestinya apa yang ditafsirkannya itu bertepatan dengan apa yang diberikan. Wallahu a'lam. Baru nak tanya satu mimpi ni. Dia ustaz kata tak boleh tanya doktor dengan ustaz tak apalah. Tak adalah ustaz usik aje. Ustaz tapi ni nak balik pada yang serious note lah. Ni daripada Abu Rahman bin Samurah radhiyallahu anhu berkata, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya aku telah mengalami mimpi-mimpi yang menakjubkan pada malam aku sebelum diisrakan. Jadi kita nak tahu ustaz boleh tak share apakah mimpi-mimpi yang uh, Rasulullah dapat sebelum diisrakan. Silakan ustaz. Baik. Uh, ketika mana Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kita kena tahu bahawa baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ketika mana sebelum nak uh, Isra Mikraj uh, baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ialah perjalanan yang Allah Subhanahu Wa Taala ceritakan di dalam Al-Quran. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ila al masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Itu maha suci Allah yang telah memperjalankan hamba hmm. hambanya yang mana daripada masjidil uh, haram hmm. kepada masjidil aqsa yang Allah berkati untuk menunjukkan kebesaran keesaan Allah subhanahu yes. wa ta'ala. Sebab tu di dalam di dalam uh, apa yang disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam al-Quran ini menunjukkan bahawa kehebatan dan keagungan Allah Subhanahu Wa Taala dan uh, ada yang menceritakan bahawa uh, perjalanan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu ada mentafsirkan bahawa perjalanan iaitu roh sahaja. Hmm. Ada yang menyatakan perjalanan baginda Rasulullah roh dan jasad Hmm. Jadi kebanyakan ulama menyatakan bahawa perjalanan Isra' dan Mi'raj bagi Nabi Rasulullah adalah roh dan jasad dan Nabi sallallahu alaihi wasallam menyaksikan sendiri perkara-perkara yang ditunjukkan ketika mana melalui di setiap bahagian di setiap langit-langit yang yang ada yang ada padanya uh, malaikat dan ada padanya rasul-rasul. Sebab itu ada orang mengatakan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bermimpi bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam hanya bermimpi melihat ketika perjalanan itu Maka kata para alim ulama bahawa uh, Nabi SAW melihat dengan mata kepala baginda Rasulullah SAW Dan Selama sebelum salam. daripada pelakunya Isra' dan Mi'raj itu Banyak peristiwa-peristiwa yang berlaku ke atas baginda Rasulullah SAW Sebab tu apa yang berlaku ke atas baginda Rasulullah Mimpi-mimpi yang di, diberikan di kepada baginda Rasulullah SAW Kita kena tahu bahawa ia merupakan Salah satu daripada tanda-tanda kenabian dan merupakan salah satu daripada uh, wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala kerana para nabi ini mendapat wahyu antaranya daripada mimpi yang benar Okey, Masya Allah. Ustaz, saya sebenarnya ada beberapa soalan lagi. Tapi, masa dah suntuk. Topik ini biasa sangatlah. Sebab kita ada pasal solat istiqara. Kan, kadang-kadang mimpi ke? Kita kena dapat, kita dapat petunjuk kepada Allah mimpi ke ataupun gerak emosi. Lagi satu, mimpi remaja lelaki yang akil balik. Ini semua adalah tafsiran mimpi juga kan. Adakah benar-benar dia sudah balik? Tapi, saya kira kita sentuh satu lah. Kalau kita ni bermimpi, eh dan mimpi tu mimpi yang sangat buruk. Apakah antara sunnah yang kita boleh lakukan sebab ini apply kat semua orang. Dan kalau ustaz boleh sentuh yang lagi dua tu secara ringkas alhamdulillah. Kalau tak boleh nanti kita buat sesi kedua lah kot. Silakan ustaz. Baik, secara ringkasnya uh, tentang istikharah tadi kita kena faham bukan salah satu tanda uh, seseorang itu beristikharah kemudian dia akan dapat melalui mimpi kata ulama. Hmm. Karena dalam istikharah ni kita apabila kita berdoa kita mohon kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala ya Allah jika ia baik maka permudahkanlah. Yeah. Jika tak baik maka jauhkanlah, susahkanlah, payahkanlah sesuatu urusan itu. Hmm -mm. Maka kita lihat bila kita dah istikharah kita lihat satu urusan tu Allah senangkan ataupun Allah payahkan. Hmm. Dan tak semestinya kita akan dapat melalui mimpi. Hmm -hmm. Itu jawapan mengenai secara ringkas istikharah. Tapi kalau mimpi itu jelas adakah boleh diambil kira sebagai petanda? Uh, katakan kalau sekiranya jelas mm. maka lihat pada realiti kehidupan juga. Okey, okey. Kalau Allah permudahkan maka ia okay. adalah merupakan sokongan daripada kehidupan dia. Alright. Jadi sebab itu tidak jadi masalah. Baik, mm. yang kedua, apabila seseorang itu bermimpi dengan mimpi yang buruk, ada beberapa perkara yang perlu dilakukan oleh uh, oleh orang yang bermimpi dengan buruk, iaitu yeah. kata Nabi SAW dalam sebuah hadis yang so, dikeluarkan so. oleh Imamul Bukhari di dalam sahihnya Faida halama ahadukum hulman yuqafuhu fal yabusuk an yasarihi wal yataawaz billa min sharriha fa inna la tadurru. Apa yang boleh dilakukan ketika mana seseorang itu mimpi yang buruk? So, contohnya mimpi dikejar hantu, mimpi dipatuk ular, mimpi apa saja yang dirasakan hmm. menakutkannya. Hmm. Maka kata Nabi, ludahlah di sebelah kirinya tiga kali. Ya. Yeah. Kena ingat sidang penonton, ludah tu janganlah sampai dengan air liur, dengan kahak semua. Kesian suami yeah. sebelah. Tiba-tiba yeah, rasa macam hujan. <laughs> kan? Kata ulama ha. menghembuskan, hanya meludahkan sedikit. Ustaz yeah. buat contoh praktikal. Kita paling sebelah kiri, kita ludah. Mengeluarkan sedikit saja air liur, tiga kali. Kemudian kata Nabi SAW, Wal billah. Hendaklah dia membaca, Ta'awuz, A'udzubillahiminasyaitanirrajim kan bangun bangun tu ludah tiga kali kemudian auzu billahi minasyaitanirrajim yang ketiga kata ulama Mintalah perlindungan Allah Subhanahu Wa Taala dengan mengerjakan solat sunat dua rakaat dalam hadis yang lain mm -hmm. kata nabi bangun solat sunat dua rakaat minta perlindungan Allah dan yang keempat jangan cerita kepada sesiapa esok ni cerita dengan suami bang semalam saya mimpi jangan cerita kata nabi kerana dia tidak akan memudaratkan kamu sebab mm. tu, seseorang yang bermimpi dengan mimpi buruk, maka lakukanlah empat perkara tadi. Kalau mimpi yang baik pula, macam mana? Ha, kalau mimpi yang baik. Orang tanya, Ustaz, kalau mimpi yang baik, sebutlah Alhamdulillah. Jangan ludah. <laughs> ludah <laughs> mimpi yang buruk. Sebut Alhamdulillah mm -hmm. dan doa kepada Allah. Ya Allah, jika sekiranya mimpi itu baik bagiku, maka engkau permudahkanlah, engkau perkenankanlah. Ya Allah. Amin. InsyaAllah Ustaz, kita ni sangat suntuk. Tapi saya nak tanya, ya atau tidak je? Kalau mimpi buruk, tapi orang tu ceritakan adakah mimpi buruk tu akan menjadi realiti ataupun memang seperti yang dinyatakan dalam hadis tidak memudaratkan juga? Uh, dia, kalau orang tu menceritakan, tidak baik. Kenapa? apa? Kerana dia akan memberikan kesan pada diri dan akan menyebabkan orang lain memandang buruk kepadanya juga. Okey, alright. Jelas sekali Ustaz. Jazakallah khairan kafiran. Uh, ...penjelasan yang baik. Moga kita ni hidup ni berpandukan Al Quran dan Sunnah Rasulullah, Hadis Rasulullah. Insyaallah Ustaz jelas sekali penjelasan tu. Memang sejelas-jelasnya. Cuma Farah, ya, Ustaz sedikit satu minit kalau boleh okay. dalam kesimpulan boleh okay. Ustaz minta. Sila sila okay. Ustaz. Paling penting dalam mimpi ni. Kita ni jangan beriktikad dan yakin bahawa taksiran itu 100% benar. Ini kena ingat. Yeah. Letak dalam pemikiran kita jangan kita rasakan apa yang ditafsirkan itu 100% benar. Mm -mm. Seperti mana kisah Abu Bakar dengan Nabi sallallahu yeah. alaihi wasallam. Yang kedua, semua perkara yang bertentangan dengan akidah, mimpi-mimpi yang bertentangan dengan akidah yang melanggar hukum syarak mesti ditolak. Okay. Yang ketiga, mimpi-mimpi yang boleh uh, membawa kepada perkara-perkara yang buruk, perkara-perkara negatif seperti putus asa ke lemah semangat ke, maka jangan kita hiraukan. Yang penting adalah kehidupan hakiki kita apabila kita bangun daripada tidur. Lakukan pendekatan kita, dekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu SWT. Tiga perkara itu kena ingat supaya kita tidak dibuai mimpi kalau mimpi yang baik kita rasa kita akan dapat kebaikan sedangkan realitinya tidak yeah. ataupun mimpi yang buruk kita rasa habislah kita akan dibinasakan sedangkan mm -hmm. kita juga tidak melakukan sesuatu untuk minta perlindungan daripada Allah Subhanahu Wa Taala wallahu alam Jazakallah khairan kafiran. jelas konklusi yang begitu baik sekali insyaallah moga hidup kita berpaksikan realiti dan bukannya mimpi ya ustaz <laughs> insyaallah. Baik kita kembali had uh, seketika para penonton dan topik yang sekali ini kita nanti ni pun masyaallah sangat menarik iaitu uh, berkenaan program uh, di TV Al-Hijrah program baru uh, yang berkaitan dengan akhir zaman. Ah, sebab kita ni selalu tengok viral je kan. Kita nak pastikan apa yang kita fahami dan hadam itu berpaksikan al-Quran dan sunnah yang sahih. Semuanya sekali ini uh, sekali ini kami nanti insyaallah.